Ini adalah masa yang paling teruk untuk melabur Dan antara sebab saya kata begitu adalah Apabila kita lihat emas, kita lihat saham Ianya telah mencecah paras yang tertinggi Dan apabila aset-aset ini telah mencecah paras ter tertinggi Biar saya bagi contoh lah Kalau siapa-siapa ingat pada tahun 1990-an Apa yang terjadi adalah mak ayah saya dan kawan-kawan mereka semua melabur dalam saham dan apabila mereka melabur dalam saham masing-masing sangat gembira lah pada awal 90-an pada masa itu pasaran saham semua meroket dan memang seronok siapa-siapa yang melabur dalam saham sangat-sangat seronok diorang dah lah dapat gaji lepas tu diorang dapat extra income daripada pelaburan saham so pada tahun 1990-an memang seronok tetapi apa yang berlaku adalah krisis melanda negara-negara Asia dan apa yang berlaku adalah kita boleh nampak saham merudum dengan mendadak. Dan pada masa itu saya masih ingat pak cik saya yang kerja sebagai remizer, apa yang telah berlaku adalah apabila clients atau apabila pelanggan dia tak nak bayar untuk posisi masing-masing apa yang berlaku adalah Pak Cik saya terpaksa menggunakan duit sendiri untuk membayar saham-saham atau hutang tersebut. Dan apa berlaku adalah ialah masing-masing semua rugi pada tahun 1997. So apa yang berlaku adalah saham semua naik 1997 apa berlaku adalah krisis ekonomi. Semua merudum. Apabila semua merudum kita boleh nampaklah di Indonesia kita boleh nampak ada keluarga yang satu keluarga Hilang Hilang Tak ada duit Langsung tak ada duit Dan di Malaysia juga uh, Ekonomi kita hampir hancur Hampir hancur Tetapi apa yang dilakukan Adalah Tun ambil alih ekonomi Dan dia ambil Pakar-pakar uh, ekonomis Dia ambil pakar accounting Dia ambil para bankers Dan dia Buat satu jawatan kuasa Setiap hari mereka akan pantau Uh, ekonomi di negara Malaysia. Apabila mereka pantau uh, ekonomi di negara Malaysia, apa yang uh, berlaku adalah mereka cuba baik pulih ekonomi di Malaysia. So kalau kita bandingkan Malaysia dengan Indonesia, ekonomi Malaysia jauh lebih bagus kalau berbanding dengan Indonesia dan di Thailand. So itu berlaku pada tahun 19, uh, 1990-an, right? The next thing yang berlaku baru-baru ini adalah semasa PKP. Semasa PKP, ramai orang terpaksa duduk dekat rumah dan apabila alang-alang mereka duduk dekat rumah dan mereka tak boleh keluar, kita boleh nampak ramai investors masuk saham. Ramai investors masuk saham. Dan pada masa itu, boleh nampak kaunter-kaunter yang berhubung kait dengan sarung tangan lah. Apa yang berlaku, saham untuk sarung tangan. Semua meroket. Semua meroket tinggi-tinggi. Dan pada masa itu, kita boleh nampak para analis. Soal siapakah ini analis? Dan apa tugas utama analis ini? Tugas utama analis ini adalah untuk memberi nasihat tentang adakah kita sepatutnya beli saham, adakah kita tak tak beli saham. So, apa yang telah berlaku adalah semasa Harga sarung tangan atau kaunter atau saham sarung tangan semua meroket Apa yang berlaku adalah Analis, mereka pun kata buy, buy Mereka kata beli, beli kaunter saham, beli kaunter sarung tangan Beli kaunter sarung tangan Apa yang telah berlaku Kita boleh nampak dia naik, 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 naik Boom, turun Dan siapa-siapa yang melabur dalam saham sebeginilah I know you guys tahu Pakcik ke kawan ke rakan sekerja ke siapa-siapa yang melabur dalam saham semasa PKP Mesti mereka uh, tercerita Oh mereka make losses lah Okay So apa yang selalunya berlaku Okay let me explain Apa yang selalunya berlaku adalah Mula-mula kita boleh nampak saham bergerak Okay Atau kita boleh nampak aset uh, bergerak Bila aset naik atau apabila saham naik kita pun seronok Kita pun Wow bestnya. So, kita boleh nampak result. So, lama kelamaan, apa yang akan berlaku adalah kita boleh nampak semua orang akan bercakap tentang aset tersebut. Uh, kita boleh kita boleh nampak mungkin pak cik di pasar cakap tentang sebuah aset kita boleh nampak uh, abang yang bawa grab pun dia cakap tentang sebuah aset lepas tu kita boleh dengar uh, kawan sekerja semua mereka akan bercakap tentang aset tersebut i'm not going to mention whatever aset eh. so Apabila mereka bercakap tentang aset ini, ini boleh menandakan bubble atau buih lah dicipta. So, apa characteristics atau apa ciri-ciri untuk buih? Buih ini akan lama kelamaan membesar, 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 tiba-tiba meletup. Membesar, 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 tiba-tiba meletup. So, pada PKP, kita boleh nampak ramai orang masuk dan ramai orang terbakar tangan. So, okay. So, let me tell you the uh, dia punya cycle. Nombor satu, tak ada apa. Macam flat je. Nombor dua, start naik. Okay, start naik, start naik. So, apabila start naik, start, kita boleh nampak ramai orang akan jual atau cuba jual aset tersebut. Tak kisahlah. Untuk contoh ni, saya cakap tentang saham. Apabila mereka start uh, uh, cakap tentang aset ini, kita boleh nampak merata-rata. Semua orang kata, beli, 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 beli. Dan semasa PKP, ramai Unfortunately lah, analis orang yang kita kita pandang tinggi lah mereka sepatutnya tahu tentang pergerakan saham tetapi mereka mereka kata beli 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 apa yang telah berlaku ramai orang beli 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 lepas tu apabila PKP dimansuhkan atau apabila movement control order dimansuhkan kita boleh nampak semua saham saham merudum. dan sekarang ini kita boleh nampak dia punya play pun sama di mana kita boleh nampak hampir semua aset naik hampir semua aset naik memang siapa-siapa yang melabur sekarang memang unit trust ke saham ke emas ke bitcoin ke perak ke all of these assets semua akan naik semua akan naik tetapi setiap kali ianya naik ada risiko untuk aset ini merudum ada risiko buih akan dicipta dan apabila chip, uh, buih ini dicipta apa yang akan berlaku buih ini akan membesar besar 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 meletup so sekarang ini that's why saya pun oi risau dan tak tahu macam mana nak melabur and, and what not so antara apa yang kita boleh buat okey ini adalah apa yang fund manager selalu buatlah mereka akan simpan wang atau mereka akan keep cash kalau kita keep cash dan kita tak touch any of these assets Tiba-tiba kalau aset-aset ini atau buih telah meletup, apa yang akan berlaku? As harga aset-aset ini akan merudum. Apabila harga aset-aset ini merudum, apa yang akan berlaku? Kita boleh dapatkan aset ini dengan harga yang agak murah lah. Not to say sangat murah, but agak murah lah kalau compare to an all time high. Okay, so this is what's happening. So kalau you guys berminat untuk belajar bagaimana untuk melabur, saya telah tulis buku dan ianya di yellow bag kat bawah.